hai korang nak tunjuk macam mana saya mengelakkan paket tisu yang bubur di dalam handbag menjadi belacan. Okey, saya cari barang yang saya nak, saya perlukan tu di Daiso. So korang boleh lah macam-macam jenis bag yang korang boleh dapat dekat Daiso. Okey, inilah dia pilihan saya. Okey, now saya nak tunjukkan ni dia. Aha, okay, now nak tunjukkanlah macam mana saya buat. Senang sangat. Just nak tunjuk je lah kan. Okay. Pembaris dengan pen ni tak adalah penting sangat. Tapi just nak tanda lah kat mana tempat. Okay, first buka ni supaya kita tahu kat mana kita nak gariskan kat tengah-tengah bag tu kan. Okay, garis. Okay, so guntingkanlah dia. Okay. Dapatkan tu. Mana garis tu, okey, guntingkan. Tapi jangan daripada hujung ke hujung. Dia perlu gunting tu yang kat tengah tu je. Okey, okey, gunting. Aha, tu dia. Tak payah jahit, tak payah apa. Gunting je. Lepas tu, okey, ni kita, ni lah. Dah kena buka. Okey, kita masukkan dia. Aha, senang sangat. Okey. Okay, dah masuk. Okay, tutup. Okay, siap. Okay, sebenarnya saya dah buat benda ni 3 tahun lepas. Inilah bendanya. Dah 3 tahun dah bag yang ni kan. Dah lama. Dah jadi belacan pula. Yang ni dah jadi belacan. So, tengoklah warna pun dah lain. Ha, nampak tak? Okay, selamat maju.